Assalamualaikum. Wow. Trotrotrot. Wow. Madep sini, Pak. Wow. Pak Pau. Nikau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, gitu dong. Pak Pau. Pak Pau. Pak Pau. Wow, keren. Wow, keren. Mana wow-nya, Bang? Pak Pau. Bikung. Wow. Tro. Wow, keren. Wapo. Pak Pau. Bikung. Assalamualaikum. Wow. Terus maksudnya gitu. Wow. Assalamualaikum. Pak, ada tamu. Gimana, Pak? Pak, ada tamu. Wow. Pak, ada tamu. Wow. Tro. Wow. Wow. Pak Pau, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Aduh. Pak Pau katanya. Matok orang itu langsung berdarah, guys. Gila ya siapa nih. Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Wow. Aduh. Pak Pau. Wow. Pak Pau, assalamualaikum. Pak, ada tamu, Pak. Review. Wow. Terus.